Perkembangan dari Sabah petang ini, tiada gangguan bekalan air mineral di Sandakan. Laporan lanjut bersama Muhammad Syarizam di Kota Kinabalu. Ijam, silakan. Baik, Azam. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Cawangan Sandakan menafikan dakwaan bahawa bekalan air mineral di daerah berkenaan terputus. Ketuanya Azdi Zukri John berkata, hasil pemantauan dan pemeriksaan dijalankan sejak minggu lalu mendapati bekalan stabil. Kita melihat sendiri kilang yang memproses air mineral di Sandakan ini, bekalan mereka tidak ada yang kurang. Pengeluaran itu tetap sama, malah ada tambahan daripada kilang-kilang pantai barat lah untuk hantar ke sini. Dan tidak ada isu berlakunya kekurangan. Beliau ditemui pemberita selepas pemantauan kilang pemprosesan air minuman di Sandakan. Dalam perkembangan berkaitan, pengusaha air minuman di daerah ini memaklumkan bekalan air bersih tercemar campuran air laut sebelum ini telah menjejaskan kualiti penghasilan air minuman. Penghasilannya memang ada terjejas sikit sebab mesin-mesin yang untuk menghasilkan air minuman terpaksa ambil usaha yang lebih untuk tapiskan lebih itu keluar itu air mesin. Beliau turut memberitahu syarikat berkenaan menyediakan 10,000 kotak botol besar dan 3,000 botol kecil setiap hari serta menerima 5,000 kotak dari Kota Kinabalu bagi mencapai tahap permintaan pengguna daerah Sandakan. Sementara itu, KPDN Sandakan mengingatkan peniaga agar tidak menaikkan harga air mineral sesuka hati atau berdepan tindakan di bawah Seksyen 21 Akta Kualan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Dato' Nizam Abu Bakar Titingan menegaskan kerajaan negeri di bawah pimpinan Ketua Menteri Dato' Seri Panglima Haji G. Muhammad Nor adalah stabil. Katanya kerajaan ketika ini lebih fokus kepada pembangunan negeri dan kesejahteraan rakyat. Dato' Nizam meminta pihak tertentu agar menghentikan dakwaan menyatakan Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah GRS tidak stabil. Alhamdulillah pada ketika ini kita ahli yang menyokong kepimpinan negeri semakin bertambah. Saya rasa telah mencapai 50 ahli dewan. Jadi ini adalah satu petunjuk bahawa kerajaan di bawah pimpinan Datuk Seri Panglima Haji G adalah kerajaan yang stabil, kerajaan yang terus fokus untuk membangunkan negeri Sabah dan memajukan segala kekurangan-kekurangan yang selama ini. Tambahnya, tuduhan memburukkan kepimpinan negeri ketika ini hanya akan menjejaskan integriti politik Sabah. Dato' Nizam berkata demikian kepada pemberita di Tawau. Pertubuhan Islam seluruh Sabah Usia akan melancarkan Jeraya Wara Forum Madani bertemakan keharmonian dalam kepelbagaian pada 11 Mei ini. Ia akan diadakan di 6 zon seluruh negeri bermula Sandakan. Yang di-Pertua Usia Datuk Sapawi Ahmad berkata, keputusan memperluas forum berkenaan susulan kejayaan forum pertama di Kota Kinabalu pada 9 Mac lepas. Selain Sandakan, ia akan turut diadakan di Tawau, Kudat, Sipitang dan Keningau serta mendapat sokongan penuh Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji G. Nor. Dalam forum ini, kita membicarakan soal keharmonian dalam kepelbagaian yang memang menjadi satu sorotan kepada pembicara sama ada dari segi aspek sejarah, budaya Sabah dan Sarawak, khususnya Sabah menjadi role model kepada Madani itu sendiri. Kita mempunyai pelbagai suku kaum. Datuk Sapawi ditemui RTM ketika Majlis Rumah Terbuka Usia di Kota Kinabalu. Tambahnya, forum seumpama dapat menghimpunkan masyarakat pelbagai kaum dan etnik sekaligus mencerminkan Malaysia Madani yang mengutamakan keharmonian dan kesejahteraan rakyat. Orang awam diingatkan memastikan sisa barangan elektrik dan elektronik atau e-waste dilupus mengikut garis panduan ditetapkan bagi mengelak pencemaran alam sekitar. Pelupusan yang tidak sempurna boleh mengakibatkan pembebasan gas beracun serta menghasilkan cecair berisiko menyebabkan pencemaran. Ikuti laporan disediakan wartawan Magdalena Depol. E
e-waste kini menjadi masalah di seluruh dunia. Semakin banyak barangan elektrik dan elektronik dihasilkan, semakin banyak sisa yang perlu diuruskan dengan betul. JAS dengan kerjasama KK Wetland Turun Padang membuka pusat pengumpulan sekaligus memberi penerangan kepada orang awam mengenai pengurusan e-waste yang sistematik. E-waste ni di jana dia boleh jadi beberapa punca lah, dan punca yang selalunya e-waste ni di jana ada daripada tiga punca utama lah. Satu daripada isi rumah ataupun household, yang kedua daripada industri, dan yang ketiga daripada komersial lah. Dan pelupusan e-waste ni, dia e-waste kita kategorikan sebagai buangan terjadual di mana perlu diuruskan mengikut peraturan-peraturan kualiti alam sekeliling buangan terjadual 2005. Untuk memastikan pelaksanaan sistem pengurusan e-waste yang lestari, pengguna atau penjana buangan iaitu orang awam bertanggungjawab melupuskan e-waste ke peruncit, pengumpul berdaftar atau kemudahan pemerolehan kembali berlesen. Kita galakkan untuk orang awam menghantar e-waste ke pusat ya pengumpulan ataupun yang di sinilah di mana tempat kita dikumpulkan, supaya kita boleh minta kontraktor yang berlesen ataupun premis yang dilesenkan oleh Jabatan Alam Sekitar untuk mengangkut daripada sini dan pergi kepada premis yang ditetapkan. Perlu diingatkan, sisa elektronik berisiko membahayakan kehidupan dan menyebabkan kemerosotan kualiti alam sekitar sekiranya dibuang tidak mengikut kaedah mesra alam. Memang kita tidak, e-waste ni dia tidak dibenarkan untuk dibakar, dan sebolehnya jangan buang di belakang rumah ataupun tapak pelusan sampah. Hantar ke lokasi pengumpulan, sebab contohnya kalau di Kota Kinabalu, di bawah Dewan Bandaraya Kota Kinabalu, di Keningau, daerah Keningau Punadat, daerah Papa, dia ada 7 daerah yang ada. Kami juga sangat menitik beratkan tentang di mana akhirnya barang-barang teknologi itu akan berada. Jadi dengan aktiviti program sebagai e-waste, segala pengumpulan elektronik ini tidak hanya kita tidak akan nampak dia akan terbuang secara sia-sia. Program pengurusan e-waste merupakan antara pengisian sambutan Hari Bumi sepanjang April dan Mei dilaksana JAS bagi mendekati orang awam. Kita kalau buang elektronik di tempat macam sampah tu, pembuangan sampah tu kan tidak sesuai juga lah saya rasa, sebab dia macam I think there's something that should not go to the landfill lah. Yeah, so this program is really good. I think we should do this more. Kalau kami kan dalam sekitar, kami lebih kepada hands on kepada agensi-agensi kerajaan supaya kami menjadi sumber tenaga untuk beri kesedaran kepada orang ramai. Kalau sekiranya sebagai contoh ada berlaku pembakaran, berlaku pembuangan sampah, berlaku pencemaran. Mari bersama-sama kita menjayakan usaha ini agar kita juga menyokong usaha untuk menjaga alam sekitar kita dan bumi kita. Sayangi bumi kita bersama-sama. Jadi kebersihan alam sekitar adalah tanggungjawab kita bersama. Jadi e-waste kita kitar, bumi kita juga akan selamat. Magdalena Depol, RTM. Baik, sekian perkembangan dari Sabah untuk petang ini. Lebih banyak paparan dari negeri lain selepas ini, kembali bersama dengan Azam di Angkasa Puri. Azam, silakan. Ya, baik, terima kasih. Jam langsung dari Sabah.